I am Shaiji Sam, known as the Magician. Oke, terima kasih Pak banyak kepada juri-juri. Alhamdulillah malam ni saya mendapat penghargaan Anugerah Gemilang Perdana Pelakon Lelaki Terbaik FFM 24. Alhamdulillah, terima kasih Pak banyak. Saya menghargai. Tapi yang paling penting sekali, juri-juri bukan saja dah buatkan Sam happy, tetapi juri-juri dah buatkan penyokong-penyokong peminat-peminat Sam happy. Pasal saya rasa benda ni pun macam bola sepak juga. Pasukan mana yang kita sokong, of course kita nak dia menang. So alhamdulillah, terima kasih Pak banyak kepada anda semua. And on behalf of my supporters semua, terima kasih pada juri-juri. Dan terima kasih kepada Metro Wealth Pictures pasal apa sentiasa tak boring bagi Sam peluang untuk berlakon sehingga Sam dapat ni. Kepada production-production yang bagi peluang untuk Sam berlakon sehingga Sam sentiasa dinampak oleh dalam panggung wayang. Dan kepada of course first kali dulu Scope Production, terima kasih kerana bagi peluang untuk Sam berlakon masuk ke dalam dunia perfilman sehingga Sam dapat pelakon lelaki terbaik pada tahun 2011 ni lah. Alhamdulillah, terima kasih banyak. And to all my fans, this is for you guys. Seriously, I love you guys.